Assalamualaikum dan selamat pagi. Pagi ini kita akan belajar macam mana cara semayan biji benih cabai ataupun cili. Okey, yang pertama ialah kita memerlukan tray 104 lubang. Okey. Dan yang kedua kita memerlukan imos, iaitu tanah untuk semayan. Seterusnya kita perlukan biji benih yang setelah direndam selama 5 atau 6 jam. Okey, ini benihnya. Benih yang telah dikeringkan setelah direndam selama 5 atau 6 jam. Okey, langkah yang pertama ialah kita akan ambil tanah timos. Kita akan masukkan dalam tray. Ratakan sahaja, tak perlu tekan. Ratakan semua bagi penuh setiap lubang. Okay, sudah hampir penuh setiap lubang. Kita ratakan semua. Okay, sudah selesai. Seterusnya kita akan masukkan biji benih lada. Okay, cara untuk